Assalamualaikum. Okey, dalam video kali ini kita akan tengok uh, position dengan karakteristik Image yang terbentuk di concave mirror dan juga convex mirror. So last time dalam lens, teacher dah minta awak uh, hafal dia punya formula. Ingat lagi tak? Read, read, please, rim, boom, boom. Eh, macam sama je. Yes, dia akan mendapat karakteristik yang sama, cuma dia terbalik last time red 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 rim vum vum di apa diaplikasikan di dalam convex lens okay but this time red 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 rim vum vum bukan di dalam convex lens tetapi di dalam concave mirror okay so convex lens red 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 rim vum vum concave mirror red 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 rim vum vum So, itu karakteristik yang akan memudahkan awak nanti bila nak menjawab soalan. Okay, so kita sebelum nak tahu uh, dia punya karakteristik, mestilah kita nak kena tahu objek position dia. So, last time teacher tunjukkan untuk lens, okay, juga bermula dari infinity. Untuk concave mirror ni juga sama, okay. So, kita tengok objek position dia akan bermula daripada kiri semakin lama objek itu semakin menghampiri kita punya cermin. Okey, so bermula dengan infinity jadi dekat dalam ray diagram ni awak tak nampak objek. Tiada objek yang dilukiskan. Yang kedua, apabila objek U ia tu ialah objek distant ya. Sekarang ni objek distant tu lebih besar daripada 2F. Kenapa kita kata 2F? Sebab P pergi ke F ni ialah 1F. F pergi ke C ni ialah 2F. Jadi bila dia berada lebih jauh daripada tu. Sebab tu dia kata objek distance beyond C. Lebih daripada C ataupun U more than 2F. Untuk yang ketiga, apabila objek tu, objek tu yang mana? Kod awak tak perasan. Objek tu ialah yang ha, ini. ya yeah. So, tadi tak ada. Eh. Sekarang ni objek tu semakin ke kanan. Okay, objek berada di C. So, ini objek kita. Alright. Kemudian, untuk yang keempat, objek tu lepas dah. Okay, dah ke kanan daripada C. So, dia berada di sini. Okay, so objek between F dengan C. So, F, objek distance lebih daripada F, kurang daripada 2F. Okey, kedudukan yang seterusnya apabila dia berada betul-betul pada focal point dan yang terakhir apabila dia kurang daripada focal point eh antara F dan P. Jadi awak memang kena ingat a uh, kedudukan objek untuk memastikan red red race boom boom ni dapat digunakan dengan betul. Okey, kalau awak a uh, tersilap eh kedudukan ni, of course awak punya karakteristik ni nanti akan tersilap juga sebab dia disusun mengikut a uh, sikun atau urutan. Okey. Okey. Sekarang kita dah tengok red red race rim vum vum untuk concave mirror. Dan untuk memudahkan awak, convex mirror ha, macam kita punya concave lens. Dia cuma ada dua rule sahaja. Okey, iaitu dia karakteristik dia VUD, VUD. VUD, VUD. Sama macam hari tu. Okey, so VUD, VUD, Objek beyond F dengan objek between F dengan P. Itu je kedudukan dia punya image. Biar teacher bulatkan ya. Eh. Untuk awak tengok. Okey, ini objek berada jauh. Okey, daripada F prime eh dia lukis F prime kat sebelah sini. Dan yang ini apabila objek antara F dan P kat sini. Okey, sebab apa dia nak kena tanda F prime ni? Kalau uh, dia tak tandakan F prime ni, apa yang akan berlaku? Awak ya, tengok eh. Okey, katakan eh yang ini tidak ditandakan. Awak akan kata objek beyond P. Yang ni pun tidak ditandakan. Awak akan kata objek beyond P. Jadi susah kita nak uh, nak nak kata apalah kan. Ha, jadi that's why kita tandakan F prime. Jadi jarak dia F prime uh, P ke F sebelah sini. katakan dia 3 cm. Yang P ke F sebelah kiri ni pun mesti jaraknya sama. Sama jugalah macam lens hari tu. Okay so. So, yang ni awak ingat dua je lah. Beyond F. Satu lagi between F and P. Okay. So, F kita tu F prime lah. F yang berada di sebelah kiri. So, dia punya rules. Wood. Wood. Itu sahaja. Okay. So, itu dia punya rules. <coughs> Dan uh, teacher nak teruskan dengan dia punya lukisan. Okay. Kita akan pilih satu uh, ray diagram eh, uh, yang mana, yang mana kita ambil, hmm, okay, kita ambil yang ni, okay, objek Beyonce yang ni, alright, so kita tengok anak panah yang telah dilukiskan. Kita nampak warna pink dengan warna uh, yellow. Okay. So, yang hijau besar ini ialah dia punya objek. Okay. Dia punya objek. So, lukisannya bermula dengan uh, warna pink. Okay. So, maksudnya dari sini dia bergerak secara parallel. Okay. Once dah kena cermin, dia pantul atau dia reflect pada... F Okey so lukisan yang pertama Okey untuk lukisan yang kedua yang kuning tu Okey dia lalu F sampai kat cermin dia pantul secara parallel. Okey, so kita dah dapatlah tadi yang pertama tadi ialah yang merah dia lalu secara parallel dan dia terpantul uh, pantul pada F. Okey, so sekarang ni kita dah ada titik persilangan. Okey, so tepi padang kita tengok yang original yang dia dah lukis. So kita dah dapat dia punya intersection point right dia intersect di mana di intersect antara uh, pink dan juga yellow tu so ni pink ni yellow so ni tempat dia bersilang that's why dia lukis image tu uh, Size tu sajalah uh, sampai tempat bersilang so dia datang dari principal axis ke tempat yang dia bersilang tu so itu je size dia so awak nampak apa size dia lebih kecil kan anak panah tadi tinggi anak panah yang ni kecil saja. So kita nampak saiz dia semakin mengecil. So dia diminish. Okey. Bahasa Inggeris kita guna diminish. Kemudian kita ada kita nampak dia terbalik. Okey, tadi upright. So sekarang dia dah inverted. So I invert Okay, so lagi satu kita tahu sebab dia read kan, kita dah tahu. So, dia mestilah real. Macam mana kita nak tahu dia real? Um, last time, teacher kata sebab dia berada di hadapan cermin. So, sekarang ni cermin kita yang ni. Okay, hari tu cik cerita kanan kiri kan. Yang tu untuk lens eh. Rose tu hanya apply untuk lens. Itu bukan rose fizik ya eh? Yang tu just nak bantu awak ingat saja. Okey so yang ni cermin kita yang warna merah teacher tanda. So dia berada di hadapan cermin. Maka dia ialah real. Atau lagi satu kita nak kata macam mana nak tahu dia real? Kerana ini ialah dia punya real uh, ray. Okey, so persilangan ni ialah datang daripada cahaya yang sebenar. Kalau persilangan tu datang daripada cahaya yang dekat belakang ni, ha, so ini akan dipanggil sebagai sebagai virtual. Okay, so secara awak faham lah lukisan uh, ray diagram. Uh, benda ni dah tak susah lah sebab kita dah belajar dalam lens last time. Okay, so dia need practice saja untuk awak apply ke dalam ke semua rules ni. Okay, um, okay lah untuk uh, satu lagi lah teacher try satu lagi eh. Untuk nak tengok yang nampak pelik sikit. Okay, yang ni. Okay, yang ni. So, kita tengok dia punya ray. So, daripada objek, atas objek, dia pergi secara parallel. Dia mesti terpantul kepada F. Okay, so ni lukisan yang pertama. Kemudian, uh, lukisan yang kedua. Dia... Sekejap, eh. Dia ambil warna pink tu kan. Okay, lukisan yang kedua. Dia buat lalu dekat C. Okay, cakap cik ambil dua je kan. So, tak semestinya lalu dekat F dan uh, lalu uh, apa secara parallel dan F saja. So, dia boleh ambil C. So, sekarang ni bila kita tengok yang kuning dengan yang uh, pink ni, dia tidak... Uh, tidak parallel okay, Jadi bila tidak parallel maksudnya pasti akan ada Persilangan tu Okay, pasti akan ada persilangan tu, intersection point. Jadi intersection point dia tak berlaku di bahagian hadapan. Jadi kita tarik di bahagian belakang cermin. Jadi that's why awak nampak yang kuning ni dia panjangkan. Okay, dia guna dash eh, di belakang cermin, mesti guna dash line. Kemudian yang pink ni pun dia panjangkan gunakan dash line di belakang cermin. Dan akhirnya kita nampak dia intersect di satu point. Jadi kita lukislah daripada principal axis ke tempat dia intersect tu. So disebabkan dia datang dari bawah ke atas, maka lukisan kita pun menunjuk ke atas. Okay, so maka image kita telah pun terbentuk. Okay, cuma image kita terbentuk di belakang cermin. Itu yang tiga cerita tadi. So bila terbentuk di belakang cermin, dia bukan real. Dia ialah virtual. Okay, dan dia tegak dia upright dan saiznya tadi kecil sekarang imejnya telah menjadi besar jadi dia ialah magnified virtual upright magnified okey jadi kalau uh, kita recall balik kepada case uh, video yang sebelum ni yang teacher minta awak guna sudu tu okey kan teacher suruh awak uh, tengok muka awak dekat concave bahagian yang melengkung tu bahagian yang uh, senduk kuah tu Mula-mula awak nampak uh, muka awak terbalik. Okey. Awak punya image pada sudu tu terbalik. Okey. Kecil. Kemudian awak tarik dekat sikit, awak punya image masih terbalik tapi sama besar. Okey, same size. Kemudian awak tarik lagi semakin menghampiri awak, awak punya objek telah menjadi menegak tapi kecil. Kemudian awak tarik lagi, awak akan dapat image awak menjadi besar, magnified. Okay, so itu uh, berlaku apabila awak uh, guna sudu lah. Okay, tarik sudu tu uh, daripada jauh, tarik datang dekat. Jadi, muka awak daripada terbalik dah jadi menegak. So, ini um, the magic of the light rays. Okay, cik konon je lah eh, tak adalah. Okay, so ini ialah rules fizik uh, yang kita gunakan untuk dapatkan uh, image position. So sama jugaklah teacher teruskan dengan uh, convex mirror. So convex mirror, uh, convex mirror dia tak ada rules lain eh. Dia memang wood wood itu saja dia punya uh, characteristic of image. Okay, dan image position uh, image yang terbentuk sentiasa di belakang uh, mirror. Tak percaya kita tengok lukisan ni. Okey, yang pertama objek yang hijau tu, arrow tu, so dia ambil dekat C, so yang yellow ni pergi C, patah balik jalan yang sama. Kemudian yang pink tu, dia pergi secara parallel, kemudian dia bend, okay, ataupun dia reflect, seolah-olah datang daripada F. So, titik pink dengan kuning tu dah bersilang, so kat situ lah image terbentuk. So, kita nampak image kita kecil kan, so dia diminish lah. Okey. Dia kecil. Diminish. Sekejap ya. Okey. Dan dia menegak. Dia ialah upright. Dan dia berada di belakang cermin. Dia ialah virtual. So dia ialah V U. V U D. V. Mana pula hilang. Okey. Dia. Yang ni ya. Eh. Diminish. Upright. Dan virtual. So lukisan yang uh, pertama vote lukisan yang kedua kalau awak tengok yang ni pun dia ambil C kemudian dia pun ambil parallel dan pantul pada F yang ni juga dia belakang cermin dia ialah virtual dia menegak sama macam objeknya dia ialah upright dan saiznya daripada besar sekarang ni kecil dia diminish wood wood so untuk convex mirror dia hanya ada dua rules okey uh, sorry dua karakteristik dan untuk yang concave mirror dia ada red red, red, red rim Boom, boom. So, teacher harap uh, awak dapat faham lah uh, mm, cara melukis bagi concave mirror dan convex mirror. So, application untuk concave mirror dan convex mirror ni kita dah belajar uh, masa teacher tak ingat lah form 1 ke form 3. Rasa beberapa tahun tu ada ulangan pasal mirror ni. Okay? So, rasanya form 3 kot yang uh, kegunaan concave mirror dan convex mirror tu. Okey so kalau macam uh, awak keluar dekat simpang kan dekat junction selalunya akan ada satu mirror ni. Okey apakah mirror ni? Okey. Uh, mirror ni ialah convex mirror. Kenapa convex mirror? Sebab kita nak tengok wider uh, wider area. Okey. Jadi uh, kita dapat a uh, tengoklah uh, kereta yang datang daripada arah yang mata kita tak boleh nak nak tengok so seterusnya uh, ialah uh, cermin untuk uh, cukur janggut okey untuk uh, cermin dentist uh, dentist dentis pakai semua tu uh, cosmetic mirror okey uh, yang ini ialah concave mirror kenapa sebab dia akan uh, magnifykan uh, besarkan uh, image kita okey sebab apa concave? concave mirror tu kan yang red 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 ring boom boom tu kan ha, so so ada ada aplikasi dekat situ lah so ni application convex mirror yang tadi tu cakap blind spot mirror Okay. Ha, dalam uh, kereta kita Okay. dalam kereta kita ada cermin pandang belakang eh, rear mirror dan kita punya side mirror yang tu pun juga menggunakan convex mirror Okay. so kita nampak objek tu kecil je tapi kita nampak dia uh, luas Okay, so um, itu saja untuk 6.6 uh, maka tamatlah silibus kita so teacher harap awak dapat uh, ulang kaji dengan baik ok sebab kita sekarang nombor baru so nampaknya form 5 pun kita akan belajar online so tolong jangan procrastinate jangan uh, apa tu bertangguh Okey, bila ada teacher bagi kerja, tak kisahlah berapa kerja, berapa cikgu pun. Cuba susun jadual, okey. Cuba uh, tamatkanlah uh, syllabus atau lesson yang diberikan. Okay. InsyaAllah nanti kita jumpa lagi untuk lesson form 5. Thank you.